Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya Muhammad Syazani bin Abu Bakar, pelajar tahun 3 Bachelor Pendidikan Bahasa Melayu dengan Kepujian, Fakulti Pengajian Pendidikan Universiti Putra Malaysia. Video ini dihasilkan bertujuan bagi memenuhi tuntutan tugasan LSE 3153 iaitu kursus isu-isu dalam pengajaran kesusasteraan Melayu dengan bimbingan pensyarah Dr. Muhammad Zarif Hassan Elias Zulkifli. Dan tujuan video ini dihasilkan juga berkenaan permasalahan yang wujud dalam sistem pendidikan di Malaysia khususnya mata pelajaran kesusasteraan Melayu dan saya turut mengemukakan penambahbaikan yang difikirkan sesuai kita laksanakan bagi membentuk masa depan negara yang lebih baik pada masa akan datang kita tidak mahu menuding jari kepada sesiapa pihak tetapi yang penting ialah kita sewajarnya untuk memberi solusi yang efektif dan terbaik untuk kemajuan dunia pendidikan Malaysia Sebagai bakal pendidik saya merasa bertanggungjawab untuk memberi kritikan membina dalam dimensi kurikulum apabila wujudnya sesuatu yang pincang dalam dimensi tersebut kerana pendidikan bukan sekadar soal silibus dan peperiksaan semata-mata tetapi ianya soal arah tuju bangsa kita isu yang saya ingin ketengahkan ialah sastra seringkali dipinggirkan dalam arus dasar pendidikan nasional. Melalui pembacaan saya di platform digital seperti Dewan Sastra, penulis bernama Firdaus Mul turut berasa sastra semakin dipinggirkan. Dalam penulisan tersebut, beliau turut mengemukakan beberapa persoalan bagaimana atau puncanya berlaku isu ini dan jawapan yang diberikannya sangat mudah iaitu kesusasteraan Melayu masih tidak dikenali dan difahami oleh umum kesusasteraan Melayu sehingga kini hanya dikenali oleh kelompok tertentu sahaja seolah-olah bidang ini bersifat eksklusif semata-mata namun begitu hakikat sebenarnya ialah kesusasteraan Melayu merupakan khazanah bersama yang dimiliki oleh seluruh lapisan masyarakat. Negara bangsa yang terbentuk pada hari ini turut diasaskan daripada pelbagai sumbangan karya sastra Melayu. Menerusi sastra Melayu juga, ia dapat menunjukkan pembinaan sesebuah tamadun pada hari ini. bagi saya sastra bukan sekadar merangkumi puisi dan prosa semata-mata malah kesusastraan Melayu turut mengangkat tema berkaitan jati diri adat resam kebudayaan agama pemikiran serta falsafah kehidupan walau bagaimanapun apabila bidang kesusastraan Melayu dijadikan sebagai cabang ilmu pilihan terutamanya dalam disiplin yang menelusuri aspek kemanusiaan untuk diterokai sebahagian masyarakat masa kini cenderung mempelikih dan memandang rendah usaha yang dijalankan bagi memastikan kesan kesinambungan dan kemajuannya sambutan generasi muda terhadap bidang ini juga kian suram Sekiranya situasi ini terus dibiarkan, maka tidak mustahil kesannya akan mula dirasai dalam jangka masa panjang. Oleh itu, usaha penjenamaan semula ini wajar dimulakan dari peringkat persekolahan. Saya mencadangkan agar Kementerian Pendidikan Malaysia menilai semula kandungan sukatan pelajaran kesusasteraan Melayu di peringkat menengah rendah dan juga menengah atas malah adalah lebih berkesan sekiranya subjek kesusasteraan Melayu dijadikan antara mata pelajaran wajib lulus di peringkat sijil pelajaran Malaysia atau lebih dikenali sebagai SPM sebagaimana mata pelajaran sejarah yang telah dijadikan Subjek wajib lulus SPM oleh Kementerian Pendidikan Malaysia KPM bermula tahun 2013. Ini merupakan langkah awal dalam proses pembaharuan yang harus dimulakan dari peringkat akar umbi. Menjadikan kesusasteraan Melayu sebagai subjek teras yang mesti lulus secara tidak langsung dapat menjadi pemangkin kepada usaha untuk mendidik pelajar tentang pentingnya kesedaran, pemahaman dan penguasaan dalam bidang kesusasteraan sejak di bangku sekolah lagi. Bagi saya, inilah matlamat yang kita inginkan iaitu dapat melahirkan pelajar cemerlang yang bukan sahaja menguasai tetapi juga memahami bidang kesusasteraan Melayu. Secara tidak langsung, mereka juga berpotensi menjadi generasi pelapis yang berilmu dalam bidang tersebut. Selari dengan pepatah Melayu yang menyebut, Melentur buluh, biarlah dari rebungnya. Justeru, pendedahan awal amat penting untuk mendidik masyarakat mencintai sastra kita. Dalam masa yang sama, bahan rujukan yang digunakan dalam pengajaran subjek kesusasteraan Melayu juga perlulah sentiasa dikemas kini dari semasa ke semasa. Sukatan pelajaran sastra yang digobal oleh KPM juga sering kali tidak selari dengan perubahan zaman. Banyak teks yang masih digunakan merupakan karya lama dan tanpa konteks yang jelas untuk generasi baharu. Pelajar dipaksa memahami latar sejarah dan bahasa yang jauh daripada kehidupan mereka hari ini. Dan tanpa bimbingan yang sesuai serta tanpa bahan bantu mengajar yang moden, saya tidak menolak mengenai kekuatan dan nilai yang terkandung dalam teks sastra yang menjadi sebahagian daripada kurikulum kesusasteraan Melayu. Tetapi, kita juga perlulah memikirkan bagaimana kandungan tersebut sesuai dengan situasi semasa. Sedih untuk saya ungkapkan tetapi itulah realiti yang sedang berlaku iaitu kurang usaha sistematik daripada KPM untuk mengkaji semula kandungan kurikulum dan juga secara berkala bersama dengan penulis, pengkaji dan guru lapangan. Mata pelajaran kesusasteraan Melayu terlalu bergantung kepada teks-teks lama yang telah digunakan sejak sekian lama. Ia boleh menjadikan proses pembelajaran kelihatan usang dan kurang menarik untuk dinikmati dan dihayati oleh pelajar itu sendiri. Oleh itu, sebagai sebahagian daripada usaha penjenamaan semula, saya menyarankan dengan rasa rendah diri agar Kementerian Pendidikan Malaysia mempertimbangkan penggunaan teks-teks rujukan yang lebih segar dan relevan pada masa ini. Contohnya, karya-karya tokoh sastrawan negara dan penulis yang telah memenangi hadiah sastra Perdana Malaysia wajar kita ketengahkan. Karya-karya agung seperti ini bukan sahaja berkualiti tinggi, malah berupaya mendidik dan membentuk daya fikir pelajar secara lebih berkesan. Sekaligus, ianya selari dengan perancangan yang terkandung dalam dokumen standard kurikulum dan pentaksiran atau lebih dikenali sebagai DSKP dan kurikulum standard sekolah menengah KSSM bagi mata pelajaran kesusasteraan Melayu iaitu untuk melahirkan pelajar sekolah yang cerdas dalam menerapkan kemahiran berfikir aras tinggi kebat di samping teks rujukan tersebut dapat dihayati, dibaca dan dianalisis oleh pelajar dengan rasional dan bijaksana. Mata pelajaran kesusastraan Melayu juga tidak seharusnya terhenti pada tingkatan 4, 5 dan tingkatan 6 sahaja atau menengah atas. Tetapi sebaliknya, Mata pelajaran tersebut juga perlulah dijadikan teras atau kursus wajib lulus kepada semua mahasiswa yang melanjutkan pelajaran di universiti tempatan. Melalui tindakan sebegini, ia dapat memupuk kesedaran baharu kepada bakal graduan tentang kepentingan menguasai ilmu kesusasteraan Melayu. Jika kita bercakap tentang soal riadi di isu pendidikan yang wujud dalam dunia ini terasa janggal sekiranya tidak menyentuh tentang bagaimana pandangan masyarakat terhadap mata pelajaran kesusasteraan Melayu kerana ada yang memandang kesusasteraan Melayu sebagai mata pelajaran pilihan bagi pelajar yang tercicir atau lemah dalam soal pelajaran berbanding dengan mata pelajaran Tibet yang dikatakan hanya untuk pelajar yang hebat dan pandai dan menganggung-anggungkan kursus tersebut atas sebab perubahan arus pemodenan atau revolusi industri 4.0 yang berlaku dalam dunia kita. Oleh itu, melalui langkah dengan menjadikan kursus atau mata pelajaran Kesusasteraan Melayu sebagai kursus wajib. Kita berjaya menjadikannya sebagai satu keperluan bukan lagi sebagai satu pilihan yang hanya dipandang ringan oleh masyarakat. Dalam konteks dasar kebudayaan kebangsaan dan usaha memperkukuh jati diri nasional, kesusasteraan Melayu memainkan peranan strategik sebagai wahana pembinaan bangsa. Kementerian Pendidikan Tinggi juga turut memainkan peranan signifikan dengan melihat kurikulum universiti sebagai platform penting untuk memperkasa sastra bangsa. Bukan hanya mewujudkan program kesusasteraan di fakulti bahasa dan sastra, bahkan menyarankan agar elemen sastra Melayu diserapkan dalam program-program lain. Dengan itu, pelajar jurusan kejuruteraan ekonomi atau sains sosial turut terdedah kepada nilai-nilai kemanusiaan dan keindahan intelektual yang terkandung dalam karya sastra. Akhirnya, kita harus menyedari bahawa sekolah dan universiti bukan hanya tempat mengedar dan juga mengejar kelayakan pekerjaan tetapi ianya merupakan medan memperkaya pemikiran dan membina tamadun bangsa. Dalam usaha mengejar kemajuan teknologi dan ekonomi, pendidikan tinggi perlu seimbang dengan nilai-nilai budaya dan warisan yang memperkukuh akar bangsa. Oleh itu, penawaran mata pelajaran kesusasteraan Melayu di universiti bukan sahaja wajar diteruskan, malah perlu dijadikan agenda nasional untuk menjamin kelangsungan warisan pemikiran Melayu dalam arus globalisasi masa kini. Besar harapan saya untuk melihat penambahbaikan yang akan dilaksanakan oleh KPM dan juga saya sentiasa ternanti-nanti kandungan kurikulum baharu yang termaktub pada masa akan datang demi kemajuan dan mematabatkan mata pelajaran kesusasteraan Melayu. Dengan pelaksanaan penambahbaikan yang saya sarankan sebentar tadi, dengan izin Allah, kesusastraan Melayu bukan sahaja dapat terus hidup, bahkan akan berkembang sebagai medan intelektual yang segar dan relevan dalam membina masa depan bangsa yang berbudaya tinggi. Oleh itu, saya akhiri ucapan saya ini dengan Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh. Majulah kesusasteraan Melayu demi pendidikan kita. Terima kasih.